Seorang kaki tangan kerajaan di Langkawi kerugian RM7,799 selepas ditipu ketika mendapatkan panggilan menerusi aplikasi WhatsApp kononnya daripada seorang ejen syarikat Big Pay. Mangsa Wan Nur Ashikin Wan Azemim berkata pada mulanya dia menerima panggilan pada pukul 2.59 petang semalam bagi tujuan menukar kad biru kepada merah atas alasan syarikat itu tidak lagi berkolaborasi bersama sebuah syarikat penerbangan. Selepas hampir sejam perbualan, mangsa diminta memberi kerjasama untuk berkongsi kod verifikasi TAC yang dihantar menerusi SMS daripada Bank Islam bagi memudahkan urusan pertukaran kad. Sebanyak 6 kali nombor TAC dihantar dan 3 daripadanya berjaya dipindahkan transaksi di mana pemindahan pertama sebanyak RM4,999, transaksi kedua sebanyak RM1,800 dan RM1,000 untuk transaksi ketiga. Sejurus menyedari ditipu sindiket ketika mendapati baki simpanan hanya berbaki RM30, mangsa tampil membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis IPD Daerah Langkawi.